kita ingin uh, ambil masa untuk segmen ini untuk mengupas bagaimana walaupun sedikit pernah kita mainkan jika jika digabungkan dalam skala masyarakat dan uh, skala seluruh negara ia memberikan satu uh, kesan yang besar kepada uh, kesejahteraan persekitaran kita di studio pagi ini terima kasih kita ucapkan kepada uh, tuan Zaidi Tuah uh, yang merupakan uh, pengarah penguatkuasaan dan kawal, se uh, kawal selia SW Corp. terima kasih tuan kerana studio bersama kami pagi ini ramai yang tertanya-tanya kenapa tuan datang dengan uniform jadi kasih, untuk itu kita, kita berikan sedikit pengenalan kepada para penonton uh, tentang uh, pengurusan badan sisa pepejal ini. Okay terima kasih Zalia. Selamat pagi. Assalamualaikum. Okay a uh, perbadanan pengurusan sisa pejal dan pembersihan awam ini ataupun kita sebagai uh, SWCOP dalam akronim yang lebih singkat mm -hmm. adalah satu agensi badan berkanun persekutuan yeah. uh, di bawah Kementerian Perumahan dan Kerajaan, Bata Kerajaan Tempatan mm -hmm. uh, yang berfungsi uh, fungsi utamanya adalah untuk mengawal selia uh, dan menguruskan sisa pepejal di negara Malaysia dan juga mengawal selia syarikat konsesi yang menjalankan aktiviti-aktiviti mm -hmm kutipan dan pembersihan awam hmm. di negara ini. Dan tahun ini merupakan satu tahun yang mencabar buat semua tu. Ya, tapi kempen ataupun um, inisiatif kesedaran itu tetap disambung dan hari kita Semula ini merupakan satu yang memang setiap tahun di, disambut. disambut. Um, big uh, small change big impact. Tapi bagaimana ini boleh di diterjemahkan uh, kepada para masyarakat? Terima kasih Zaleha. Small Change, Big Impact ini merupakan tema sebenarnya. Mm -hmm. Tema sambutan hari kita semula kebangsaan mm -hmm. untuk tahun ini, tahun 2020. Jadi sebenarnya tema ini dipilih untuk membuka hati dan masyarakat, uh, terutamanya di, di Malaysia ini, mm -hmm. berkenaan dengan tindakan ataupun pelakuan yang kecil itu. Sebenarnya okay. memberikan impak yang besar terhadap keindahan dan kelestarian di Malaysia. Yeah. Jadi kita nak jadikan Malaysia ini sebagai satu Malaysia yang bersih, uh -huh. indah uh -huh. dan sejahtera. Dan selain itu sambutan ini juga untuk memastikan masyarakat kita nak tingkatkan, galakan dan pembudayaan alam, uh, pembudayaan alam, apa ni, uh, pemudaan aktiviti kita harus mulai ni yeah. supaya kita adaptasikan dalam kehidupan uh, budaya normal pada tahun ini. Dan uh, sudah tentu. Ha, hampir setiap masyarakat Malaysia ni, setiap individu kita menghasilkan atau menjana sampah setiap ya. hari. Mm -hmm. Jadi, um, kajian menunjukkan bahawa uh, kita menjana 1.17 kg sampah setiap hari. Seorang individu? Seorang individu. Mm -hmm. okay? Tetapi, mengambil kira dalam satu isi rumah, kita mengambil kira sebanyak lima orang yang ada dekat-dekat dekat dekat dalam rumah. Mm -hmm. Dan kalau kita darabkan tadi, lima orang dengan 1.17 kg tadi, kita menghasilkan sebenarnya 5.8 kg 5 kg sampah sari. Mm -hmm. Dan menurut kajian yang sama juga, kita mendapati 35.3% itu adalah barang-barang ataupun sisa yang boleh dikitar Dikit semula. Mm -hmm. Maksudnya dekat mm -hmm. sini tin, aluminium, yeah, yeah. plastik dan sebagainya. Mm -hmm. Dan daripada 35% ini juga, 2 kg itu adalah barang yang boleh dikitar semula. Yeah. Mm -hmm. Jadi impaknya dekat sini adalah 2.5 juta mm -hmm. untuk premis bertanah di uh, seluruh negara Malaysia ini uh, 25 juta. Hmm. Kalau kita darabkan dengan dua tadi, menjadikan 5,060 tan sehari kita boleh jana hmm. Hmm. isi rumah ni. Bayangkan 5,060 tan sehari. Jadi dia menghasilkan kalau kita analogikan, kalau kita convert kepada 500,000 kampit beras uh. yang Beratnya 10 kg. So, impaknya uh -huh. sangat uh -huh. besar. So, maksudnya di sini dalam pembudayaan baru pandemik uh, COVID-19 ini, sudah tentu kita di rumah meluangkan banyak masa bersama keluarga. Uh -huh. Dan ini aktiviti-aktiviti kita semula inilah yang dapat... Uh, Ha, yang dapat kita luangkan bersama untuk membudayakan hmm. amalan kita semula ni hmm. kalau ialah kata pepatah ha, nak meluntur beluh biarlah dari rebungnya ya. dan kita kena faham tanggungjawab ini bukan kita letakkan kepada kerajaan semata-mata hmm. tetapi hmm. juga kepada individu itu dalam pengurusan hmm. sisa popijan. Sampah harian belum lagi kita punya pelitup muka yang semakin banyak ya, digunakan betul. Betul. bertambah lagi. Betul, uh, jadi untuk pengisian kita lihat tadi visual yang dikongsikan di skrin uh, ya. banyak aktiviti meliputi segala aspek dengan pertandingan ya. fotografi dengan apa sahaja kreativiti atau pembakaran yang ada di kalangan warga masyarakat boleh disalurkan dalam sambutan hari ini. Jadi tapi itulah sebab kerana berkumpul pun dah tidak boleh okay. dan tidak digalakkan right. ataupun tidak boleh langsung. Um bagaimana sambutan ini diadakan? Okey. Untuk sambutan hari kita semua kebangsaan 2020 agak berbeza mm -hmm. selehah daripada sambutan sambutan yang sebelumnya. Mm -hmm. Kalau dulu kita sambut uh, sambutan HKSK kita panggil hari yeah. kita semula kebangsaan. Ha? Mm -hmm di 2019 pada tahun itu kita sambut kita secara bersemuka ya. okay? bersemuka bersama masyarakat di negeri Melaka uh -huh. okay? bersemuka dengan uh, pihak kementerian KPKT sendiri, hmm. pihak dari Bluecop, yeah. agensi-agensi kerajaan dan juga NGO ngo hmm. dan kita melibatkan pelbagai aktiviti pada masa itu. Tetapi berbezanya pula pada tahun ini kita melakukan dia secara maya pendigitalan sepenuhnya hmm. melalui media sosiallah. Hmm. Dan pada tahun ini juga yang uh, uniknya kita sambut uh, hari kita semula kebangsaan ini, kita sambut setiap 11 November. Okey. Walaubagaimanapun uh, uh, sempena apa COVID-19 ini, yeah. kita lanjutkan daripada 11 November Hingga? aktiviti ini kita sambut sampai 11 Disember. So ada ah, tinggal baki beberapa hari lagi. Mm -hmm. Saya nak kongsikan sedikit sebab kita mempunyai aktiviti-aktiviti uh, yang sangat menarik mm -hmm. di dalam sambutan ini dan juga kita hadiah-hadiah -hadi yang sangat lumayan mm -hmm. sehingga mencecah ke uh, RM7000 lah. Mm -hmm. Okey, lumayan. Dan ini antara uh, yang saya boleh kongsikan sini pengisian program melalui dan pertandingan di dalam HKSK pendigitalan ini uh -huh. adalah pertama pertandingan mencipta logo HKSK itu sendiri. Wow, okey. Ha, uh -huh. Lagi kedua kita ada upcycling school, uh -huh. kita ada 3R market, uh -huh. kita ada pertandingan lensa 3R, uh -huh. kita ada 3R Masterchef. Oh, okay. Uh -huh. Dan tiga r kuizi, ekspresi ekspresi cilik tiga r dan pertandingan deklamasi sajak. Jadi aktiviti-aktiviti adalah aktiviti yang mengajak masyarakat, bukan uh -huh. saja memberi pengetahuan tetapi mengajak uh, masyarakat untuk bersama-sama kita oh. untuk menghayati aktiviti kita semula itu sendiri. Uh -huh. Dan penonton-penonton uh, di luar sana lah, masyarakat di luar sana bolehlah layari kita punya Facebook uh -huh. uh, di uh, Sablu Kop dekat Facebook dan uh, untuk maklumat lanjut dan bolehlah sertai dengan hak. Beberapa tinggal baki lagi lah mm -hmm. pada uh, sebelum kita mengakhiri pada 11 September nanti. Tema itu uh, big uh, small change big impact. Ada dua dua uh, dua hal sebenarnya yeah. uh, sampah yang kita rasa kita buang sedikit tapi kalau diambilkan secara kumulatif beri impact so, yang sangat besar tu yeah. anda berikan tadi jumlahnya yeah. dan uh, begitu juga kalau kita kita uh, kita semula ataupun kita upcycle uh, dalam jumlah yang kecil tapi kalau semua melakukan benda yang sama itu juga membawa impak yang sama. Betul. Jadi uh, buruk dan baik tema itu kena dengan kedua-duanya. Bagaimana tema ini dipilih? Okey, tema ini dipilih berdasarkan aktiviti-aktiviti uh, uh, kesemua -aktiviti sudah tidak dijalankan hmm. selama ni hmm. mungkin terlupa dan terlepas pandang. Jadi Esablucorp ya. uh, ingin mengajak uh, sebab sambutan ni pun namanya, namanya sendiri pun adalah sambutan hari kitar semula. Uh -huh. So kita uh -huh. nak mengajak masyarakat di luar sana bersama-sama kita kerana uh, kita kita faham kadar kitar semula ni sebenarnya uh, sebelum ini adalah uh, sebanyak 28.6%. Okey, mm -hmm. jadi kalau kita nak menaikkan kadar kita semula ni perlulah kita mengebahkan uh, apa ni uh, aktiviti-aktiviti kita semula kepada masyarakat. Dan uh, ingin saya kongsikan uh, peningkadar peningkatan kita juga daripada dulu dan sekarang trending kita semakin meningkat. Mm -hmm. Dan mm -hmm. kalau kita lihat dulu pada tahun 2015 hingga 2015 kita peningkatan uh, kepada 15.7% kepada mm -hmm. 28 which is peningkatan 12.3%. Yeah. Tapi walaupun bagaimanapun kita telah menyasarkan melihat kepada trending peningkatan ini pada tahun 2020 kita telah meningkatkan kepada 30%. Mhm. Mm untuk mm -hmm. tahun 2020. Mm -hmm. Dan Alhamdulillah sehingga kini kita telah pun mencapai dan melebihi daripada sasaran dia iaitu mm -hmm. 30.6%. Nah, ini adalah hasil uh, daripada kerjasama setiap penduduk masyarakat mm -hmm. okay, memastikan aktiviti kita semula ini dapat ditingkatkan dari masa ke semasa. Mm -hmm. Dan aktiviti yang dianjurkan sepanjang uh, sambutan hari uh, kita semula ini syarat-syarat um, ke kelayakan dan semuanya ada diletakkan dalam laman web. Jadi um, apa yang hadiah-hadiah -hadi menanti mereka ini? Hadiah-hadiah menanti mereka kita akan nilai, ya? hmm. Zaleha. Kita akan nilai melalui uh, daripada Esablocom dan aktif, uh, hadiah penilaian bukan saja wang, wang, wang ringgit, tetapi hmm. juga berbentuk daripada segi hadiah-hadiah uh, -hadi yang lainlah hmm. yang hmm. untuk kegunaan masyarakat. Hmm. Jadi masa yang mereka ada sekarang mereka boleh gunakan salurkan kreativiti tersebut ah, kreativiti. untuk uh, you know, untuk uh, usaha ke, ke usaha uh, alam sekitar ini. Yeah. Baik. Um, Bagaimana pula barangkali uh, saranan yang boleh diberikan oleh SW Corp sebagai badan uh, yang ialah independen um, ada di antara masyarakat kita yang ingin melakukan kita semula dengan lebih uh, lebih lagi. Tapi dari segi logistik tempat pembuangan sampah itu juga tidak ada ruang uh, kita semula uh, tidak ada ruang untuk bahan sisa yang seperti biasa. Jadi bagaimana ini boleh digalakkan lagi sebab kalau di negara luar kita dapat lihat okey uh, food waste dekat sini, uh, kalau plastik dekat sini diwajibkan untuk mengasingkan sisa tersebut. Bagaimana boleh diperkuatkan lagi usaha tersebut di Malaysia? Okay, terima kasih, Zaleha. Sebenarnya kita telah pun mengadakan program uh, Separation at source mm. pengasingan mm. sisa peperjal di punca ini sejak tahun 2015 lagi. Yeah. Dan apa yang kita praktikkan di Malaysia ini, setiap penduduk rumah perlu mengasingkan. Okay? Mm. Perlu diwajibkan untuk mengasingkan sampah ini, barang-barang uh, kita semua seperti tin, yeah. kertas, kaca, aluminium dan sebagainya, diikat, kemas dan diletakkan di tepi tong pada hari kutipan. Yeah. Nah, saya percaya masyarakat telah pun mula uh, membuat uh, pengasingan sisa pejalan sas ini di setiap penduduk rumah. Dan walau bagaimanapun kita mempunyai fasiliti-fasiliti uh, uh, facility facility di luar Ha, fasiliti-fasiliti di luar sebenarnya kita telah menggalakkan industri dan juga institusi bentuk bersama-sama kita untuk meletakkan tong-tong ataupun yeah. kemudahan bagi bagi uh, staf ataupun individu mereka untuk meng, untuk membuang sampah ni uh, mengikut uh, pengasingan seperti mm -hmm. kita ada di my town yeah. telah mm -hmm. menyediakan kita menggalakkan uh, institusi dan industri player-player di luar juga mm -hmm. untuk menyediakan uh, apa ni tong-tong uh, uh, kita semula begini dan kita pula dalam dalam Perancangan juga kita ada satu uh, perancangan dan tak lama lagi kan, dan akan dilancarkan untuk kita punya buyback center. So sekarang ini telah kita mengumpulkan data sebanyak 566 pramis mm -hmm. kita semula mm -hmm. di mana masyarakat boleh menghantar mm -hmm. uh, barangan kita semula ini dan boleh menjana uh, kewangan daripada uh, pembuangan uh, kitar semula ini. Mm -hmm. uh, sekarang juga trend bila mana kita nak buang macam sayang tetapi kalau nak disimpan pun tidak boleh digunakan. Trend sekarang menjual semula barangan tersebut dan ini dapat mengurangkan uh, bila Uh, produk itu berada dalam aliran sampah. Ya, Bagaimana betul. nasihat Tuan uh, untuk menjual semula barang-barang yang kita tidak pakai tapi kita tidak buang dan memenuhkan landfill? Okey, terima kasih Zaleha. Yang ini ada uh, kita mempunyai pilihan kepada masyarakat. Okey, pertamanya kita ada program-program kita semula di rumah-rumah ibadat atau masjid. Jika sas ini boleh digunakan, bukan saja kita boleh menjual ataupun di, uh, diuruskan oleh pihak kontraktor, tetapi juga salah satunya kita boleh uh, memberikan kepada uh, pihak rumah ibadat atau masjid. Yang mm. ini program-program ini kita boleh bersedekah pada masa yang sama. Yeah. Mm -hmm. uh, ini program Betul. boleh bersedekah mm -hmm. dan diuruskan oleh pihak rumah ibadat dan juga masjid-masjid ini untuk digunakan dan pihak masjid ini sendiri akan menguruskan dan menjual barangan kita semula ini. Mm -hmm. Dan ini uh, program yang kita jalankan di Kedah, di Perlis, Pahang, Negeri Sembilan mm -hmm. dan kita mempunyai rumah ibadat atau masjid yang terpilih yang boleh dibuang uh, atau disedekahkan kepada mereka dan diuruskan. Dan ini mungkin duit ini boleh digunakan sebagai penyelenggaraan dan juga uh, bagi uh, apa mereka yang memerlukan. Itu yang pertama. Mm -hmm. Yang kedua pula kita ada satu program Trash to Cash yeah. dan juga West 12 mm -hmm. di mana kita boleh menjalankan dana pendapatan dan ekonomi melalui uh, penjualan barangan kita semula ni. Suka saya kongsikan untuk SLABOKOP sendiri, kita ada uh, pusat uh, komuniti sifar sampah ataupun Zikom ya. di PPR yang terpilih mm -hmm. di tujuh negeri yang Menggunakan Akta 672, Baik. di mana kita menggunakan redeem point. Mm -hmm. Ah, ha, penjual hasil, hasil ini mm -hmm. boleh masyarakat boleh menukarkan barangan kita semula ini ha, dan diuruskan oleh pihak pusat zikom ini yeah. dan boleh menukar kepada bentuk peni uh, hasil barangan kita dijual dalam bentuk uh, jualan uh, apa pulangan seperti beras, gula ha. dan sebagainya. Baik, uh, begitu banyak uh, usaha yang positif positif boleh dilakukan. Terima kasih tuan kerana sudah yeah. bersama kami pagi ini dan kita harapkan sambutan yang menggalakkan dan juga memerasakan untuk sambutan hari kita semula nanti kita uh, ke 123 My Preview